Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah hari ini memperkenankan status diraja untuk Festival Taman Bunga dan Taman Putrajaya yang bermula tahun ini. Dikenali sebagai Festival Floria Diraja Putrajaya. Sri Paduka memberi perkenan itu ketika menyempurnakan perasmian festival di pesisiran Tasik Prisin 4 pada Sabtu. Menurut pengerusi jawatan kuasa pelaksana Floria Diraja Putrajaya 2014, status ini standing dengan sesetengah Floria antarabangsa seperti Royal Chelsea Flower Show, dan dengan status ini juga bermakna Yang di-Pertuan Agong akan berkenan merasmikannya setiap tahun. Festival ini bertindak serampang dua mata dalam memajukan sektor bunga-bungaan dan landscape negara kerana menerusinya pengusaha boleh menjalinkan rangkaian kerja dengan negara luar. Festival tahunan anjuran PPJ itu merupakan yang ketujuh dan kali ini membabitkan penyertaan 37 pereka bentuk taman dan pengubah bunga antarabangsa dari 22 negara termasuk Amerika Syarikat, Singapura dan Taiwan. Festival berlangsung selama 9 hari bermula semalam sehingga 22 Jun ini dan dibuka dari 9 pagi hingga 10.30 malam. Bayaran masuk RM3 dikenakan untuk dewasa dan RM1 bagi kanak-kanak berusia 7 hingga 12 tahun. Floria Diraja Putrajaya merupakan satu-satunya festival bunga dan taman di Malaysia yang menyediakan pakej pameran bunga serta pelbagai acara dan aktiviti.